Budak subang jaya memang ada gaya macam hari-hari hari raya. Cuma nak pergi 15, still so fresh, so clean. Memang nampak balling walaupun tengah miskin. Mestilah nak ping-ping, nak tackle awet ampang. Pakai safety KL lagi senang diorang pandang. Tak naik collar, kita tak pakai back sasgang. Pakai seluar jean, gua pakai seluar mambang.